Ke hati laki bapak tinggi dia je nak cuti, betul tak? Sebab saya percaya anda bila buat peniaga makan ni, dia selalu ada benchmark. Kita idolakan brand ni, apa-apa dia buat, gerak-geri dia semua kita perhatikan. Kalau dalam banyak-banyak industri, peniaga makan ni dia paling cepat terasa impak. Contohnya harga diesel naik hari tu, bila apa-apa supplier dah hantar harga lain. Jadi kita antara usahawan yang paling cepatlah terkena tempias dengan harga barang naik. Itu belum masuk lagi dengan kerenah pekerja. Siapa yang main game-game foreign worker, baru sempat nak ambil bawa masuk daripada seberang, dah pula immigration datang, betul tak kan? Kena bayar sana, kena bayar sini, betul tak? Tu yang main game foreign worker. Tak kurang juga ada yang main game local worker, betul tak? Kejap masuk, kejap tak masuk kan? Suka hati laki bapak tinggi je nak cuti, betul tak? Ha, inilah dipanggil kerenah-kerenah dia lah yang kita hadapi. Saya cakap tuan puan kenapa? Sebab saya anak toke kedai makan. Jadi saya membesar dekat dapur, saya faham niaga makan ni tak mudah. Penat tak niaga makan tuan? Pagi-pagi buta kena pergi pasar, pagi-pagi buta dah kena ready lauk. Ha, ni siapa yang main nasi campur fahamlah apa yang saya cakap kan? Yang masak pandai mungkin cabaran yang berbeza.